عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى كافة الأنبياء والمرسلين، ولأزواجه أمهات المؤمنين، ولأهل بيته وذرياته وأصحابه أجمعين، وثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وعلمائنا، وخصوصا إلى روح شيخ مصنف هذا الكتاب ورسوله وفروعه ومن ينتسب إليه أجمعين. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة، وافتح علينا من لدنك علما كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم. وربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم. أما بعد، فقال الشيخ زين العابدين بن محمد الفطاني المكي رحمه الله تعالى: وقدس الله سره ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين، آمين يا رب العالمين. Dan ilmu artinya arti ilmu tahu, maka tahu Allah Ta'ala itu tiada dengan belajar dan tiada dengan fikir dan nazar. Lawannya lawan bagi tahu jahil. Artinya arti jahil tiada tahu suatu, atau tahu tiada betul dengan hakikat. Baik, alhamdulillah, alhamdulillah, kita sambung lagi muzakarah kitab Miftahul Murid fi Ilmi Tauhid karangan Syekh Zainul Abidin bin Muhammad Al-Fattani Al-Makki. Hingga pada kata dianya dan ilmu. Apabila sifat kudrat iradah, malahnya kita nak sambung lagi masuknya ke sifat ilmu. Jadi dia susah untuk mengikut barang yang zahir nyata di pandangan mata kita orang awam, serta masuk pada akal kita orang awam. Tak akul akal pada orang awam. Jadi hak nyata di mata kita ialah perbuatan Allah Ta'ala. Maka suatu diletak sifat kudrat dulu mula-mula. Kemudian apa hak Tuhan buat, apa yang berlaku ialah perbuatan Tuhan. Maka Tuhan tidak buat mereka apa yang dia tentu. Fa'al lima yurid. Tuhan buat apa yang dia kehendak, yang dia tentu. Dan apa yang dia tentu itu pasti dia tahu. Jadi dia bagi susunnya tak akul akal.
Dan kalau tidak ada sifat hayat, maka tertimbullah segala sifat-sifat tadi. Dia bagi sifat-sifat ini sifat tawakufu wujudil alam, mana terhenti ada alam itu dengan sifat-sifat yang tersebut tadi. Baik. Patut kenapa dia sebut ilmu kemudian dia pada iradah? Kalau kita arah yang tahu innama zukiral ilmu ba'dal iradati, dan hanya saja disebutkan sifat ilmu kemudian daripada iradah, li'annaha ala muwafaqatihi, kerana bahawa iradah itu di atas muwafaqat akan dia akan ilmu. Kerana apa? Iradah itu yang muwafaqat dengan ilmu. Izil qasdu, kerana tuju nak ila ijad syai'in, kepada mengadakan sesuatu, ma'al jahli bihi, serta tak tahu dengan apa sesuatu yang dijadi itu, nah muhalun, ialah perkara yang mustahil. Tuju nak buat sesuatu tapi tak tahu apa benda nak dibuat, itu mustahil. Nah, macam kita nak makan nasi, maka kita tahu nasi untuk dimakan. Tapi kita tu bukan tentulah nak kita tu pilih. Biasa dah. Kita tu ikhtiar, Allah tu taksis, menentu. Kita hanya pilih. Maka sebab tu kadang-kadang kita pilih itu tak terjadi. Kenapa? Karena yang menentu dan yang menjadi hanya Allah Subhanahu wa taala. Wal fi'lu fi at-ta'thiri laysa illa lil wahidil qahhar jalla wa ala. Perbuatan yang memberi berkah itu tidak adalah ia, melainkan hanya perbuatan Allah satu-satunya, Tuhan yang Maha Pengasih di atas ampun. Maka sebab itu disebut sifat ilmu kemudian daripada sifat iradah. Kerana apa? Kerana iradah pasti muafakat dengan ilmu. Sama-sama pada ini iradah mentaksis, menentu makhluk dia dan apa-apa sebahagian mungkin yang harus pada makhluk itu pun dulu sediakan ada. Dan jiziyul qadimun, dan jiziyul qadimun dulu sediakan ada. Pak Tuhan nak orang itu mati kafir ke, mati mukmin ke, ahli syurga ke, ahli neraka ke, buat syaqawah ke, ahli syaqawah, ahli sa'adah, Tuhan itu sediakan lah. Bukan baru pula ni kan, sediakan lah Tuhan itu. Dia panggil tajiziyul qadimun. Dulu sediakan lah, belum ada makhluk satu pun Tuhan buat, Tuhan sudah siap apa yang dia ada. Dan apa Tuhan itu ni muafakat dengan apa yang Tuhan tahu. Li'annaha al-iradata ala muwafaqatil ilmi. Kerana iradah itu di atas muafakat ilmu. Apa yang Tuhan nak, Tuhan tentu tu sediakan juga Tuhan tahu. Sebab apa tadi? Idil qasdu ila ijad syai'in, kerana nak kepada buat sesuatu benda, ma'ajahli bihi, serta tak tahu apa benda yang dibuat, itu muhalun. Kalau tersebut tak dapat diterima dengan akal. Setara kita yang nak usaha apa-apa, kalau tu kita tahu apa yang kita pilih. Kita pilih nak selamat balik ke rumah, maka kita usaha bawa kereta budak patuh benda-benda, maka kita tahu lah apa yang kita pilih, tahu, dan apa yang kita usaha tahu. Itu dia bagi nisbah di kita pun tak kira dia akal kalau kita tu pilih untuk berusaha apa-apa sesuatu, tapi kita tak tahu apa yang kita nak pilih, kita nak usaha, mustahil. Apalagi Allah Ta'ala, dia yang menentu dan dia yang menjadi, pasti dia tu maha mengetahui apa
apa yang dia tentu dan apa yang dia lagi akan mencipta menjadi. Nah, gitu. Maka sebab itu disebutkan sifat ilmu ini kemudian daripada sifat iradah. Baik. Dan ilmu arti ilmu dan ilmu ini dan wajib di atas tiap-tiap mukallaf iktikad pegang emas yakin bulat di dalam hatinya beserta dengan dalil secara tafsili pegangan tadi itu. Tak boleh secara ijma', tak boleh secara boros gitu nak. Mesti wajib secara tafsili. Wajib syar'an, wajib fardu 'ain syar'an. Wajib fardu 'ain syar'an. Sehingga hinganya bisa ala fi'lihi dijanji pahala syurga kerana kita ikut emas yakin bulat jazam betul ni. Wa yu'aqabu ala tarkihi dan dijanji seksa kalau kita berbidah belajar. Apalagi kalau ikut lawan bagi apa yang diwajibkan. Mana Tuhan tak ada sifat ilmu bukan bodoh. Itu bukan setakat janji dalam neraka, kekal di dalam api neraka. Tidak boleh. Gambarnya wajib kita ikut lagi secara tafsir hukum sifat ketuhanan ini, yaitu sifat ilmu. Mana wajib mesti pada akal kita di saat Allah Ta'ala ada satu sifat namanya ilmu. Gambarnya ilmu ini bahasa Arab alima ya'lamu ilman. Nah, bahasa Melayu kita terjemuh dia sebut lagi tadi arti ini Allah boleh terjemuh belum makna lagi arti dia boleh terjemuh mana naqalal kalam minal lughati ila lughatil ukhra pindah perkataan daripada bahasa Arab sebut ilmu Melayu kata tahu diterjemuhnya tahu. Baik. Terjemuh ilmu dengan tahu itu orang panggil terjemuh yang agak kurang tepat. Pasal apa? Pasal kalau kita tengok dalam kitab Usuluddin, ulama pakai definisi sifat ilmu ini seumpama sifat-sifat maknanya lain. Ulama tersebut ini, apa dia sih ilmu? Sifatun wujudiyatun qadimatun baqiyatun qadimatun bidzatihi ta'ala ya'lamu biha al-asya'a kullaha. Bila sebut sifat-sifat makna termasuk sifat ilmu yang kita belajar pada malam ini, ulama tersebut apa dia sifat ilmu? Ilmu ini ialah sifat, satu sifat, bukan zat, dia sifat. Sudah terkeluar Mu'tazilah. Mu'tazilah dia kata ilmu tak ada di Allah tak ada sifat ilmu. Allah hanya Allah Ta'ala itu aliman bidzatihi, mengetahui dengan zatnya, tidak ada ilmu. Jadi Mu'tazilah dia ingkar sifat ilmu ini ada di zat Allah Ta'ala. Jadi sebab itu kalau orang ikut Tuhan Maha mengetahui saja, itu belum naik level ahli sunnah wal jamaah kita. Baru masih setara dengan Mu'tazilah ya Allah. Nah, belum level ahli sunnah wal jamaah betul-betul lagi. Pada level Mu'tazilah kan masing-masing wasitani wasaba'ina finnar 72 pokok Nabi kata bawa mereka satu saja fawahidun fil jannah wasitani wasaba'ina finnar. Mu'tazilah yang kata zat yang maha mengetahui. Allahu alimun bidzatihi. Allah itu zat yang maha mengetahui dengan zatnya. Tidak ada sifat. Ada ilmu untuk sifat. Hanya dia mengetahui dengan zatnya sendiri. Pasal apa? Pasal bagi Mu'tazilah satu tidak disebut dalam Quran. Dalam Quran Quran tersebut innallaha ta'ala yatasifu bi sifatil ilmi hanya disebut wallahu alimun bidzatis sudur. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih
innahu alimun bidzati sudur. Wallahu bi kulli syai'in alim. Jadi dalam Quran hanya Allah Taala sebut dia yang Maha mengetahui itu. Yang amat mengetahui, zat yang amat mengetahui, ali atas segala bawah Allah. Maha mengetahui. Jadi tak disebutnya Tuhan sifat pengetahuan ada. Maka sebab itu Mu'tazilah ingkar sifat. Maka satu daripada gelaran puak Mu'tazilah selain daripada Qadariyah ialah Mu'attilah. Puak yang mengkosongkan, mengkosongkan zat Allah daripada sifat. Maka sifat ilmu itu ada sifat ilmu itu ada sifatun, satu sifat wujudiyatun yang ada di dia. Ustaz mana? Lau syifa'an al-hijab la ra'aynaha. Kalau Tuhan buka hijab pasti nampak sifat ilmu Tuhan. Jadi wujud dia. Qadimatun dia kata bukan baru baqiyatun kekal. Qadimatun dia ada bi dzatihi ta'ala, di zat Allah Subhanahu wa taala. Situ itu dia panggil takrif sifat ilmu. Jadi bila kita tengok pada definisi ilmu ulama mutakallimin kata begitu, maka terjemah lainnya bukan aku atau mengetahui. Karena setakat tahu mengetahui itu Mu'tazilah akui, Mu'tazilah pun tidak ingkar. Ingkar Tuhan tahu, Tuhan mengetahui, kafir ya. Maka Mu'tazilah tak kafir, hanya sesat. Beza kan? Tiap-tiap sesat belum tentu kafir. Tapi kalau dia kafir itu tentu dah sesat. Ya ada umum khusus. Tiap-tiap sesat belum tentu kafir. Tapi tiap-tiap lupa dia kafir pasti sesat. Maka Mu'tazilah adalah hani tak kafir. Sebab bagi dia tak ada kafir pun. Ada kata dilalah bapak. Sebenarnya ada dilalah iltizamiyah. Lagi pula bagi Mu'tazilah secara akalnya kalau Tuhan ada sifat kudrat, roda, ilmu dan maka ada sifat dia di baharu atau qadim. Kalau baharu sifat Tuhan, maka baharu juga zat Tuhan. Kalau qadim sifat-sifat Tuhan tak ada di udara, nescaya berbila-bila qadim. Maka tak ada di udara mustahil kata Mu'tazilah. Maka mustahil Tuhan ada sifat. Hanya dia berkuasa, dia menentu, dia mengetahui dengan zatnya. Jadi kalau kita ikut Tuhan tahu, Tuhan mengetahui, belum naik level ahli sunnah wal jamaah lagi dalam bab sifat. Baru tahap Mu'tazilah. Karena Mu'tazilah tidak ingkar Tuhan tahu. Siapa yang kata Tuhan tak tahu, maka kafir. Tuhan tak mengetahui, kafir saja. Adapun yang diingkar oleh Mu'tazilah bukan mengetahui, bukan tahu. Yang diingkar oleh Mu'tazilah pengetahuan. Pengetahuan. Jadi pengetahuan itu satu sifat itu, satu sifat. Adapun mengetahui atau tahu itu banyak. Kalau kita terjemah ilmu dengan makna samawatu sifat, tahu, betul. Jadi terjemah ilmu ni orang panggil terjemah tahu ni dia panggil kena kepada samawatu sifat, kesan bagi sifat ataupun jasa bagi sifat yang ada. Bukan kena pendirian bagi sifat, hanya kena kepada samawatu sifat. Buah bagi sifat, kesan bagi sifat, samarat bagi sifat. Kalau kita terjemah ilmu artinya mengetahui, kena kepada ta'alluqus sifat, kerja bagi sifat. Mana Pak ulama sebut sifatul wujudiyatun qadimatun baqiyatun qaimatun bidzati ta'ala ya'lamu bihal asya'a kullaha. Dan ilmu ini ialah satu sifat yang sungguh lagi ada setiap kala, kekal selama-lamanya, berada di zat Allah Ta'ala. Yang dengan dia lah ada, yang lalu dia
mengetahui ya Allah pihak dengan bersepakai di zatnya sifat pengetahuan al-asya'a kullaha, akan segala sesuatu semuanya sekali. Kalau tu dia menyatakan sifat, kalau kita terjemah mengetahui. Jadi sebab itu terjemahan yang paling tepat ilmu kalau kita maksudkan dengan diri sifat, mabda bagi sifat, bumi bagi sifat, maka terjemahannya kita kata pengetahuan. Jadi hak satu itu pengetahuan. Adapun tahu, dan semua kesan daripada tahunya Allah. Ada contoh yang tidak tahu. Hidup kita kepeng ini, Tuhan tahu sedia kala bila ada makhluk Tuhan tahu. Belum Tuhan buat kita ni wujud di muka dunia ni, Tuhan tahu hidup kita kepeng sedikit ini sedia kala lagi. Sebab tu kalau ulama tasawuf, dia bila sifat 20 ni ilmu dulu kalau sifat lain. Kenapa? Memandang segala yang mawujud ada sekarang ini semua punca daripada ilmu Allah Ta'ala. Dia panggil a'yanun sabitah atau syuhud, dia panggil a'yanun sabitah atau di berapa diri yang sabit sungguh di ilmu Allah sediakan. Nah, muka kita begini bila tu kan ni sekarang baru kita jahil dah sediakan, belum ada makhluk putih habuk sekarang apa Tuhan tak buat lagi. Dia kala berhadapan muka kita begini, hidung kita begini, mata kita begini, saling tak muka sebiji begini dah. Kita berjodoh dengan siapa, berat mana-mana makan rezeki, mamluk rezeki, mau rezeki maksud. Nanti kita tanah buku di mana memakil hasaan atau syakawah siap berhadapan. Nyata ini dia sediakan. Jadi kesehatan Tuhan itu ada. Dan mengetahui Tuhan juga banyak. Yang satu itu bukan tahu akan mengetahui, yang satu itu ialah sifat pengetahuan. Maka sebab itu wajib kita ikut bisa Allah ada satu sifat namanya pengetahuan. Pengetahuan. Yang dengan pengetahuan itu dia kalau Allah Ta'ala Maha mengetahui segala apa-apa kala. Tengok. Tengok sebab dia kata maka mengetahui Allah Ta'ala. Boleh kata itu. Nak kata maka tahu Allah Ta'ala atau mengetahui Allah Ta'ala. Ini masuk tak itu. Ada pengetahuan satu sifat, mabda bagi sifat, bumi bagi sifat. Yang ada di zatnya. Yang dengan dia itu Allah Ta'ala Maha mengetahui. Tuhan Maha mengetahui bagaimana? Maka mengetahui Allah Ta'ala itu tiada dengan belajar. Ilmu Tuhan, pengetahuan Tuhan itu bukan hasil daripada bil-ikhtiyar, bitadris, bita'lim, bita'allum, tidak. Bukan ilmu yang hasil daripada belajar. Apa artinya? Artinya ilmu Tuhan itu tidak terdahulu jahil. Maka ilmu yang kita panggil ilmu di hak Allah Ta'ala dikatakan jahil. Dia panggil ilmu juga dia, tapi fi makna al-jahli inda Allah, pada makna jahil di sisi Allah Ta'ala. Pasalnya terdahulu bodoh ada kita. Nah, kalau kita tak ngaji dah, maka kita pun ngaji lah. Bila berarti tahu, bermakna tahu kita tu didahului oleh tak tahu. Maka ilmu yang didahului dengan tak tahu itu pada makna bodoh di sisi Allah Ta'ala. Siapa ikut Tuhan tak tahu mereka benda tu belum laku baru dia tahu. Kufrun bi ijma'il ulama. Sebagaimana qadariyatul ula. Qadariyatul ula. Qadariyatul Mu'tazilah bukan.
Qadariyah yang pertama ni sebelum lahir Imam Syafi'i pupus, habis tak ada orang ikut dia. Tapi sebelum tu ada. Bagaimana yang ikut Qadariyah ula tentang ilmu Allah Ta'ala? Kata pun Qadariyah ula, maksud Qadariyah ula lah. Takut kita gitu nak buat Qadariyah Mu'tazilah. Buat Qadariyah Mu'tazilah dan yang ikut itu nama Qadariyah dia lah. Kata buat Qadariyah ula, Allah tidak benar-benar mengetahui apa-apa sesuatu sehinggalah apa-apa sesuatu itu benar-benar berlaku, baru Tuhan benar-benar mengetahui. Contoh aksiden, ada berlaku kemalangan ke apa, Tuhan tak tahu apa tidak, kita bertahu. Bila berlaku kemalangan tepat berlaku, Tuhan baru benar-benar mengetahui. Jadi buah Qadariyah terkurang ijma' ulama kafir. Pasal mereka mengiktikadkan ilmu Allah Ta'ala terdahulu dengan jahil. Maka sebab itu wajib kita mengiktikad ilmu Allah Ta'ala, sifat pengetahuan Allah Ta'ala yang dengan dia, dengan bersepakai dengan sifat pengetahuan itu, Allah Maha mengetahui segala perkara tanpa dengan belajar, tidak dengan sebab belajar. Artinya ilmu Allah Ta'ala bukan ilmu nasrani, bukan ilmu daruri, bukan. Macam ilmu daruri tak pernah belajar juga. Macam mainin gula, masin garam, bedah lada, itu ilmu lah, kan tahu kata ada bedah. Gula ni manis, garam tu masin, ilmu juga tahu. Tapi tak perlu kita ngaji pakai sekolah, pakai college, universiti baru tahu. Masya Allah, saya dapat ijazah baru saya tahu rupanya gula ni manis. Bodoh. Kita ngaji pakai sekolah ni kata universiti ya. Orang kampung tak ngaji kita urut tahu lada bedah. Dan mana cara? Ambil ada tek dia tek lidah. Nah, ambil ada tek lidah dah tahu lah. Tahu. Tapi dia panggil ilmu tahu tak? Ilmu daruri. Ada kena belajar juga. Tapi sebelum tek lada tu di lidah, tahu tak bedah? Dah tahu. Belum kita kecap gula tu di lidah kita, tahu tak manis? Dah tahu. Belum kita kecap garam di lidah, tahu tak garam tu masih? Tak tahu. Belum kita petak api, sentuh api yang bakar tu, tahu tak api tu mana? Tak tahu. Bila guna, mana? Kayak gitu. Nampak jenis-jenis ni bukan kita mengaji sekolah ni. Awak pakai sekolah ambil jurusan nak mengaji. Adakah api itu panas? Adakah garam itu masing? Benar. Adakah mengaji pakai sekolah itu ubit tak dia. Waktu digerti dengan secara mudah pasti. Daruri ini pasti mudah, senang. Dengan panca indera yang lima. Hawasul khamas, panca indera yang lima, dapatlah kita ilmu darurinya. Sejuk ekor, berani lipat, cerohnya lampu, gitu. Manisnya gula, masing gagal, pedahnya ada, panahnya air yang mendidih, api itu membakar. Kita tahu dalam itu secara daruri. Maka ilmu Allah Ta'ala bukan daruri, bukan. Jadi bukan kena menyala api dulu baru Tuhan tahu mana kau api kan? Belum ada api itu hanya kodok di ilmu dia. Api dunia panas tahuan. Api ngakau panas tahuan. Api itu gapo hakikatnya bahkan Tuhan ada di ilmu. Ada dia yang menjadi segala perkara. Kita tahu hakikat api itu kok. Kita hanya tahu api itu makhluk Allah, bukan hakikat api itu mana, okay? Sebab tengok kuku bawi itu kita buhai panas, ada api ya? Bukan apa?
bukan ada api lembut itu beda. Panah itu sifatnya bukan hakikat api. Membakar itu bukan hakikat api. Karena waktu yang ada. Nah, panah api, membakar api itu Tuhan yang ada. Bukan api itu yang membakar. Api itu hanya sebab secara adat saja. Pada musababnya panas atau terbakar, membakar. Hakikat yang menjadikan kebakaran atau terbakar atau kepanasan ialah Allah. Sebab itu boleh saja api nyawa macam Namrud tu, nama arwah Nabi Ibrahim. Kalau debat, maka yuk kata askar ini panah ke api yang besar, kau api. Siapa lempar Nabi Ibrahim itu tak boleh ceplok tidak boleh. Kena menjanik kau bidak. Melayan Nabi Ibrahim masuk dalam kau api yang besar. Bakar. Pasal tu tidak menjadikan kebakaran. Ada boleh. Hanya ada itu etika ahli sunnah wal jamaah. Namun kata api membakar. Sudah jadi gitu tomek dia api selalu. Atau kerana api tadi kebakaran, api itu hilang bagi dunia kebakaran. Artinya wa may yakun bi qat'i aw bi illah fataka kufrun inda ahli billah. Aja. Nah, jadi Tuhan tahu api juga hakikat, kebakaran juga hakikat, panas juga hakikat. Itu belum Tuhan buat. Segala perkara tadi nyata sedia kala diri Allah Ta'ala. Tanpa perlu belajar, tanpa perlu kena sentuh, kena darah. Ada pun kita kena sentuh dulu. Tak sentuh pun tak apa lah. Dan kita apa yang mana? Mana tapi tahun mana mungkin ni mati gedung kebakaran. Kalau tak sentuh pun tengok gitu tahu tak caranya sentuh. Cuma yang kata ilmu kita itu terdahulu dari sama ada ilmu doruri atau ilmu nazari, itu semua dipanggil adalah ilmu al-hasilu bil kasbi atau bil ikhtiyar, dengan usaha, dengan bilik usaha dimulai juga semua. Dan tiada dengan sebab fikir dan nazar. Tengok fikir itu bukan nazar itu apa? Nazar itu tilik, tapi tilik dengan mana fikir. Nazar itu bermakna fikri. Tilik dengan mana fikir. Ada tak? Kamu itu? Bukan kata Tuhan buat anak mikir. Pada ilmu yang hebat. Dah macam mana gitu. Bukan Tuhan nak memikir bahawa boleh buat manusia, bahawa boleh buat langit. Kita dah nak buat satu-satu bangunan itu nak memikir. Sebab tu arkitek ni mahal banyak gajinya. Mahal arkitek. Bukan ngomong puluh-puluh ribu. Padahal bukit drawing gitu ya. Ayahnya dia tahu itu apa kapit, boning, apa konkrit, batu, benda-benda apa besi dah. Saya nak kawin bekas ni lah. Kalau ada ilmu tak boleh. Kita rasa macam aku boleh bukit bola tu terang. Tak ada berapa hari untuk bangun dia luar ikut drawing kita. Kira-kira kena ada ilmu, kena tahu, kena belajar, ambil kos dia. Ambil lepas tu ada uji kaji pula. Ni jadi saya apa dia panggil konkrit ni, swimming ini dia ada gerik-gerik dia. Ini gerik akan buat latar lah, buat dia ada ni kalau buat. Flyover boleh gerik ni butuh belajar. Kayak gitu. Ya, kena belajar. Bukan boleh bermain, sudah semi. Ada kau ilmu tu yang tu. Kena fikir, kena masuk, kena apa? Ada tu hebat ilmu PhD berapa? Kayak gitu. Itu semua tu ilmu fi makna jahili lah. Ilmu pada makna apa? Ilmu Allah Ta'ala tidak terdahulu dari.
Bila sebut kata ilmu Allah tidak terdahulu jahil, maka semua jenis ilmu yang kita makhluk. Ilmu kasbi, ilmu nazari, ilmu daruri, ilmu badihi, ilmu laduni. Laduni pun ilmu. Nah, tapi tak nak belajar yang ada tu, tak nak belajar tu. Ya, tak nak belajar, tapi kena beramal apa yang dipelajari. Kita kira man 'amila bima 'alima wa rafa'allahu ilma ma lam ya'lam. Barang siapa yang beramal dengan ilmu yang dia belajar, belajar untuk jawab. Allah usahakan ilmu yang dia tidak belajar. Itu mana wa 'allamnahu min ladunna ilma. Laduni kena ngaji bah. Kau kekek ke TV. Ha? Ngaji kekek ke TV dan Allah tu asal jadi ilmu laduni ya. Hai, itu ilmu syaitan boleh kuning tu. Ilmu laduni tak? Ha? Ilmu laduni ni kena beramal dengan ilmu yang kita ngaji. Adil ngaji juga. Ha, bila kita beramal dengan ilmu yang ngaji, susah nak beramal kita sini. Ngaji tu payah betul. Dia boleh ilmu nak ngamal. Oh, itu payah pula tu. Mujahadah pula. Kena mujahadah pula. Bukan senang tak? Ha, nak ngaji tu susah tak? Bukan senang ngaji. Ha? Ha, kolam kau susu, kolam kau tak ada orang. Jadi gitu. Mula-mula semangat beli kita. Lepas tu, nyawa beli kita tu ada selabut lagi makanan. Bukan senang. Sebab innamal ilmu bitta'allumi kata asalnya ilmu itu didapat kepada makhluk dengan belajar. Bila belajar ta'allum, bila ta'allum berat ada orang. Bila dapat ilmu nak beramal, oh bukan senang. Mujahadah kan lagi. Maka sebab itu Nabi kata siapa yang beramal dengan ilmu yang dia ngaji, Allah usahakan ilmu yang dia tidak ngaji. Artinya tetap terdahulu jahil. Jadi bukan hebat. Oh Allah. Maka sebab itu likulli fawqa kulli dhi ilmin alimun.
Baik. Maka sebab itu Tuhan kata likulli qaumin ilmin alim. Bagi tiap-tiap orang yang Allah Taala bagi ilmu yang sedikit, ilmu yang bagi sedikit kan. Wa ma utitu minal ilmi illa qalil. Yas'alunaka 'anil ruh. Nanya manusia akan dikawin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang apa itu ruh hakikatnya. Qul jawab oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ar-ruhu min amri rabbi. Ruh itu ialah setengah daripada alam rahasia Allah. Tanya, nah, terus ngaji. Kalau ngaji ada pendapat saya ruh lawak saya. Nipu saya. Nah, terus banyak dah ulama-ulama wah kaji akhir ulama kata gini ya, roh itu satu jisim yang latif juga. Nah, sebab dia punya sifat manusia. Dia satu zat yang lain karena itu boleh juga hatinya, kan? Maka gapo hakikatnya jawab tu yang halik ulir ruh min amri rabbi. Jawab oleh Nabi Muhammad, ruh ialah alam amri Allah Ta'ala, alam rahasia Allah. Wa ma utitu minal ilmi illa qalilan. Tidak diberi mereka itu manusia akan ilmu mereka sedikit saja, sedikit sangat. Hak mana? Hak sedikit. Hak Tuhan kata sedikit itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Madinatul Ilm, perbendaharaan ilmu, bandar ilmu. Jadi tahu apa itu ilmu. Nabi Muhammad kok kata anak Madinatul Ilm, aku ini perbendaharaan ilmu. Ibaratnya seperti air lekat di jarum, titik itu diberi kepada Nabi Muhammad SAW. Lautan ibarat tak ada tepi itu. Pengetahuan Allah Taala sangat maha mengetahui. Ini. Maka sebab itu saya kata likulli qaumin ilmin, bagi tiap-tiap orang yang Allah Taala bagi sedikit ilmu itu, di antaranya alimun, ada yang mengetahui siapa? Allah. Terus bantu kita ada ilmu sendiri, boleh ngajar sendiri, tahu apa-apa sedikit. Ya, ini kita tentang aku. Ya, ini kita sombong. Tuhan nangis tidak? Ketika baca Quran lah, saya sendiri. Baca Qudan, bodoh ini. Ya, tak sama dengan ilmu kita, tak sama. Orang ni pada praktik itu, pada bakti, pada menukir, pada berasmi, macam-macam ilmu terang. Maka saling bermanfaat, saling memberi, saling menumpah. Itu bukan saling menyombong, karena ingat likulli qaumin ilmin, bagi dia orang yang Allah Taala bagi ilmu itu yang sedikit di antaranya ada yang maha mengetahui itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita sambung mula-mula lawan bagi pengetahuan atau ilmu ialah al-jahlu. Au ilmu fi makna al-jahli. Bodoh sama Allah kan? Atau ilmu juga tapi pada makna jahil, pada hak Allah Ta'ala. Pada ilmu nazari, ilmu kasbi, ilmu daruri, ilmu badihi, ilmu laduni, ilmu wahbi. Ke wahbi dengan lipo. Dengar? Banyak ilmu ni, kategori ilmu banyak. Maka semua tu lawan bagi ilmu yang kita kata kita ikut adalah hati kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi selagi mana kita tak mengerti beza ilmu yang kita kata Tuhan dengan yang kita kata kita makhluk ni, kita anggap sama, orang ini tak kenal Tuhan. Ini lama mengaji ilmu sulting sebab apa? Lafaz iaitu mustarak lafzi, bersekutu pada penggunaan lafaz. Ni orang ahli ni, orang ahli asal bil ilmu. Dia mau mana? Dia mau tahu dah kata-kata Tek Timotius ni. Tahu tak? Ada ilmu. Gitu. Tuhan ada ilmu. Tuhan,
tajharu bi innahu alimun bi dzati sudur wallahu alimun bi dzati sudur wallahu ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur wallahu bi kulli syai'in 'alim. Kita pun ilmu juga, Tuhan pun ilmu juga, weh sama. Sudah. Nah, ini harus dilambat tu supaya tanjis bainal khaliq wal makhluk. Boleh rasa kita kata Tuhan ada ilmu, kita ada ilmu, makna ilmu yang kita kata di Tuhan yang hati kita tu tak sama. Barulah kalau kamu kita tu makrifat. Kita sambung sebentar pula. Lawannya, lawan bagi pengetahuan al-jahlu wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka al-khayra 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna wa ma lam na'lam. Wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad wa na'udzu bika minan nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad wa nas'aluka min khayri ma salaka 'abduka rasuluka nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna 'ilma asy-syar'i wal ma'rifati wat tariqati wal haqiqah wasta'malna biha bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzu bika min shururihim. Allahumma baddil shamlahum wa farrij jam'ahum wa shaddid kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa sallit 'alaihim kallam min kilabik. Ya Qahhar, Ya Qahhar, Ya Qahhar, Ya Jabbar, Ya Jabbar, Ya Jabbar, Ya Muntaqim, Ya Muntaqim, Ya Muntaqim, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Allahumma ya munzil al-kitab wa ya mudri as-sahab wa ya hazim al-ahzab, ihzimhum wansurna 'alaihim, ihzim a'da al-muslimin wansur al-muslimin 'alaihim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa ahlihi al-kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal yahud az-zalimin wal mujrimin. Allahumma 'alaika bil yahud wa man nasarahum wa man 'awanahum wa man walahum. Allahumma ansur ikhwana al-mujahidin wal mustada'afin fi Palestin khususan fi Gaza wa fi kulli makan wa fi kulli ardil Islam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم والمعافاة من الفتن. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب